同学们，你们想通过唱歌来表达你对家人的爱吗？Hello, selamat datang ke Syedap. Murid-murid, marilah kita buka buku teks tahun 2, muka surat 5. 这个影片我先来和大家分享歌词的意思，接着我们一起来唱歌咯。Sayangi keluarga, 疼爱家人。Saya ada bapak, 我有爸爸。Bapak saya baik, 我的爸爸很好。Sayang akan bapak, 疼爱爸爸。Bapak suka Ria, 爸爸开心。Saya ada ibu, 我有妈妈。Ibu saya cantik, 我的妈妈很美。Sayang akan ibu, 疼爱妈妈。Ibu ceria selalu, 妈妈常常高兴。Saya ada adik, 我有弟弟或妹妹。Adik saya comel, 我的弟弟或者是妹妹很可爱。Pandai baca buku, 厉害读书。Kami amat gembira, 我们很开心。好了，了解完歌词的意思之后，你可以点击以上的链接来唱歌，好好享受你们的唱歌环节吧。Saya ada Papa saya baik. Sayang akan Papa, Papa suka Ria. Saya ada ibu, ibu saya cantik. Sayang akan ibu, ibu ceria selalu. Saya ada adik, adik saya comel. Pandai baca buku, kami amat gembira. Saya ada saya baik, sayang akan bapak, bapak suka Ria. Saya ada ibu, ibu saya cantik, sayang akan ibu, ibu ceria selalu. Saya ada adik, adik saya comel, pandai baca buku, kami amat gembira.就这样，你学到了吗？如果你学到了，你可以分享这个影片和订阅我们的频道，以第一时间看到我们的最新影片。下个影片见哦，拜。